Baik, kita berjumpa untuk topik yang kedua. Topik yang kedua ini kita akan bincangkan mengenai kadar nafkah yang wajib diberikan. <tuh> berapa sebenarnya nafkah yang perlu diberikan itu berapa? Eh? Sehinggalah kita berjaya melunaskan tanggungjawab itu berapa kadar nafkah yang perlu diberikan. Okay. Pertamanya kadar nafkah tidak ditentukan secara khusus. Dia tidak ada kiraan khusus berapa. Ketiri kena bagi sebulan dua ringgit kan? tak ada itu. Anak kena bagi seorang bulan 500 tak ada begitu. No? Tidak ada uh, nombor yang ketat. Tidak ada had yang tertentu dalam pemberian nafkah. Kita nak kira macam mana? Kita hanya perlu memberikan nafkah itu secukupnya berdasarkan uruf setempat dan mengambil kira kemampuan suami. Saya jadi dua. Uruf setempat, kemampuan suami. Uh, kan? uh, contoh uruf setempat dalam bak makan. Contohnya dalam bak makan. Kan, uh, orang situ dia makan apa? Kan, orang situ kata dia makan <coughs> nasi lauk satu, sayur satu. Ha, nah, itulah. Maka kadar itu. Uh, maka di tempatnya itu, orang makan nasi satu jenis lauk, satu sayur. Maka itulah kadar yang nakah urusnya. Kadang-kadang nah, kita, kita orang duduk di tempat yang agak susah. Dan urus tempat dia hanya makan nasi dengan Lauk satu saja. Sayok pun tak nak. Maka itulah kadar nafkah yang, yang diberikan kepada ahli keluarganya tu tadi. Kan? Ada setengah orang yang mana <coughs> adat apa ni setempatnya makannya mewah. Uh, makannya mewah. Dia ada nasi, dia ada lauk, dia ada sayur, dia ada dessert lagi. Uh, kan? Uh, maka ikut pada urus lah. jika urusnya begitu, uh, maka kita ikut yang tu. Uh, kan? Saya teringat macam ada adik yang yang belajar dekat Indonesia. Kan? Di tempat mana saya pun tak ingat lah. Uh, kan? Uh, banyakkan makanan-makan makanan setempat itu adalah nasi dengan tempe. Kan? Nah, itu lah adat setempat. Nah, maka kita mengikut adat dia itu. kan? <tuh> uh, maka benda-benda tambahan yang lain itu tidak diwajibkan. Uh, nak beli kopi, beru ke, nak beli es krim ke, itu tidak termasuk dalam nafkah. kan? Nah, sebab urufnya itu adalah yang yang basic saja. Lebih-lebih itu -lebih itu bonus. kan? Bila kita dah melihat kepada uruf setempat, maka kita melihat pula kepada kemampuan suami. kan? Kalau suaminya uh, mempunyai gaji yang besar, upayaan berbelanja yang besar, maka urufnya mungkin kita kata sotong, udang. Ha, kan? Seminggu, minggu dua, tiga kali sotong. Ha, kan? Tak lagi, ikan pari. Kan? Ha, tak lagi, ikan jenahak. Ha, gulai jenahak. Kalau, kalau, kalau kata suami itu kaya. Kan? Right. Kalau kami, suami itu sederhana, kan? bila dia tengok urus di tempat, dan kemampuan suami. Suami itu sederhana. mungkin sederhana, mungkin ayam. Minggu dua kali ayam. Ha, kan? Lepas tu ikan, ikan terbendung. mungkin, kalau seli adalah seafood sikit kan mungkin, aduh, apa ni, kemampuan suami. Kan? Kalau berlambak pakaian, mungkin kalau yang sederhana ini pakaian pakaian yang, uh, apa ni, yang biasa dipakailah, kan, biasa dipakai oleh masyarakat awam dan tidak terlalu mahal, kan. Kalau kata suaminya itu berpendapatan rendah, mungkin uh, makanan untuk keluarganya itu. Dan mungkin ayamnya tu sekali uh, kan yang lain-lain telur dan masih dan sebagainya bergantung kepada kemampuan suami kita juga lambat pakaian uh, mungkin kalau suami tu rendah mungkin pakaian yang dia mampu itu hanyalah di mungkin di pasar malam kan tempat-tempat yang membuat jualan murah dan sebagainya so, so bergantung dua kita mengambil kira dua elemen yang, yang, pertama uh, uruf setempat dan yang kedua adalah kemampuan suami uh, urusan tempat dan juga kemampuan suami. Dan dalam Al-Quran surah At-Talaq Allah Subhanahu Wa Taala berfirman hendaklah orang yang memiliki keluasan rezeki untuk memberi nafkah sesuai kemampuannya. Nafkah itu bergantung kepada kemampuan. Mampu lebih, maka bagi lebih. Dan, uh, mampu sederhana, bagi sederhana. Mampu sikit, bagi sedikit. Dan maka itu mengikut kemampuan suami kan. Tak, ada, tak kira kemampuan isteri. Walaupun isteri tu anak orang kaya. Tapi kahwin dengan anak orang sederhana. Maka kena ikut cara kehidupan orang sederhana. Ha, uh, kan? Isteri tu anak orang kaya. Kahwin dengan anak orang miskin. Uh, maka kena ikut. Nafkah bagi dia itu kena ikut. Kemampuan isteri uh, suaminya itu yang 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 kurang dari sudut apa ni pendapatan. Dia tak boleh ikut suami. Dia isteri. Dia kena ikut suami itu tadi. Kemudian uh, senarai nafkah isteri kan dalam dalam bab senarai nafkah isteri ni khatib Al-Shirbini Al dan menyenaraikan tujuh nafkah isteri uh, seperti berikut. Uh, kan kalau kita tengok ni uih, macam macam-macam ada. Yang pertama sekali makanan asas. Makanan asas ni apa? Eh uh, apa ni? Beras. Nah, Beras kan ada lah. Kan? Kalau orang makan Kalau orang yang makan uh, roti, dia kena makan roti ya itu uh, makanan asas dia kena ada kemudian dia ada lauk lauk pau juga merupakan lauk dia tak bolehlah bagi makan nasi saja nasi kosong lauk pau pula tak eh, tak boleh kan eh? dia mesti main nasi dengan lauk kan lauk itu kita boleh daripada kemampuan uh, mampu lebih ayam mampu kurang telur, mampu uh, lebih lebih-lebih -lebih lagi mampu makanlah uh, king crab lah kan, eh, potong gajah lah apa-apa lah Asasnya, dia ada makanan asas dan dia ada lauk-lauk. Uh, itu untuk makanan. Yeah. Uh, kemudian pakaian. Uh, kena diberikan pakaian. dan Sebagai ulamak meritamkan, kata, uh, setahun sekali uh, pakaian itu perlu diganti. Dan, uh, ataupun negara tempat-tempat yang ada musim sejuk dan musim panas. Uh, juga kena sediakanlah pakaian musim sejuk macam mana, pakaian musim panas macam mana. Namun tidak disyaratkan diganti setiap tahun. Yang penting kalau kata koyak wasak semua kena ganti. Maksudnya nah, sepanjang masa itu, isteri itu dia ada pakaian yang dia boleh pakai. Anak-anak ada pakaian yang dia boleh pakai. Dan kasut pun sama. Nah, dia ada dia ada kasut yang dia boleh pakai. Nah, tidak disyaratkan setiap tahun. Namun lama mencadangkan, nah, biarlah setiap tahun, setiap kali raya itu, dia ada pakaian yang baru. Nah, kepada isteri dan juga anak-anak tadi. Nah, Kemudian peralatan kebersihan itu kena ada. Kan? Sabun nak mandi, sempo dan sebagainya lah. Kan? Uh, yang seluruhnya perabot rumah. Bila kita sediakan rumah, bukan rumah saja. Kena adalah perabot. Alah, nak masak dapur gas. Periuk belangang semua kena sediakan uh, kan? Itu juga termasuk di dalam nafkah. Nah, tempat tinggal ah, di rumah lah. Tak kira lah rumah beli ke ataupun rumah sewa. Yang penting ada tempat nak berteduh. Uh, dan yang terakhir sekali pembantu jika isteri termasuk dalam golongan yang biasa dilayani oleh pembantu dan dalam keadaan suami itu mampu uh, kan isterinya tu orang kaya dulu dan duduk dalam rumah maid saja tukang apa ni pembantu rumah tu ada 3 4 orang uh, kalau dia berkahwin dengan lelaki yang kaya maka bagi lelaki itu tanggungjawabnya untuk upah juga maid kepada isterinya nafkah. Sebab sebelum dia berkahwin dengan isteri itu. tadi isteri itu tadi mempunyai pembantu rumah. Bila dia berkahwin dan dia juga mampu, dia wajib memberikan pembantu rumah kepada isteri itu tadi. Tapi kalau tak mampu, maka tidak mengapa. Tetapi kalau mampu, isteri itu boleh menuntut kepada kadi ataupun hakim untuk mendapatkan pembantu rumah. Maka itu termasuk di dalam hak-hak isteri ataupun nafkah. Nafkah isteri ataupun anak-anak. Itu kena kita faham. dan tempoh pemberian nafkah sampai bila kita nak kena bagi nafkah kepada isteri dan anak, -anak sepanjang tempoh perkahwinan yang sah dan selagi mana sahnya tempoh perkahwinan maka selagi itulah wajib diberikan nafkah uh, kalau buat kahwinlah kalau anak ni memang memang sampai dia balik Bukan sampai dia balik sampai dia dah boleh bekerja sendiri maka ketika itulah bagi anak lelaki-lelaki tanggungjawab dia nafkah dah selesai bagi anak perempuan dia sampai dia nikah, sampai dia kahwin. Lagi tak kahwin, lagi itulah ayah bertanggungjawab. <tuh> ya. Ini sebenarnya pernikahan yang yang sah. Walaupun dah bercerai, talak satu dan talak dua. Tapi pernikahan itu masih ada. Kan? Maksudnya dia boleh rujuk pada bila-bila masa suami itu boleh rujuk. Jadi pernikahan itu masih sah. Dalam tempoh Aidah, talak satu dan talak dua. Maka ketika itu masih lagi tanggungjawab nafah perlu diberikan. Jika berlaku perceraian, isteri masih berhak menerima dua bentuk nafkah, iaitu nafkah iddah dan juga nafkah mut'ah. Ha, iddah ni kiranya talak itu talak satu dan talak dua. Kita akan jumpa dalam topik yang berikutnya yang ketiga insya-Allah.